Bismillahirrahmanirrahim. Hello guys. Uh, kita nak cuba untuk connect telefon kita kepada laptop. Jadi apa yang kita perlu install adalah ini. Satu kita kena install APK installer. Korang boleh download APK installer ni di dalam ah uh, ni adbdriver.com slash download. Ambil kat sini. So ini adalah APK installer. Oh, sorry, bukan. ADB Installer. ADB Installer. ADB Driver Installer. Gunanya apa? Uh, gunanya untuk kita install dalam laptop dan supaya uh, laptop kita boleh connect dengan USB debugging dalam phone. Okay. So, yang pertama, langkah pertama, langkah pertama adalah install ADB Driver ni. ADB Driver Installer dalam laptop. Itu langkah pertama. Langkah pertama, install ADB driver installer dalam laptop. Okay, tapi sebelum uh, ADB driver installer ni, kalau uh, korang guna, nanti korang akan dapat macam ni. Bila korang install, bila korang install mana? Okay, bila korang install, dia akan dapat macam ni. Dia dapat macam ni. Yang mana kalau katakan uh, laptop kita dah connect dengan phone. Ini adalah contoh yang phone yang connect. Dan pastikan phone ni connect dengan USB, kabel okay, kepada kita punya laptop. Okay, pastikan dia connect macam ni. Dan kalau katakan APK installer ni ataupun ADB driver, nama dia sebenarnya ADB driver. Nama dia adalah ADB driver installer. Kalau dia dapat connect, dia akan connect kat sini lah. Tapi kalau katakan uh, telefon korang ada masalah, try refresh. Try refresh. Uh, keperluan uh, requirement utama untuk telefon kita ni okay, telefon, telefon kita ni boleh connect menggunakan USB debugging kepada laptop kita adalah pertamanya kita kena activatekan dalam uh, dalam setting dalam setting korang kena activatekan dulu USB debugging. Tapi nak akses kepada USB debugging, enable, kita kena pergi kepada developer option. Cuba korang cari dalam setting, ada tak jumpa developer option? Developer option, ada tak jumpa developer option dalam setting? Kalau tak jumpa developer option dalam setting, kemungkinan besar korang tak aktifkan lagi developer option. Macam mana nak develop, nak activate developer option? Ini saya tunjuk contoh dalam uh, Samsung phone lah. Kalau telefon lain mungkin agak berbeza tapi idenya adalah uh, cari developer option. Kalau developer option tak jumpa dalam setting menu, korang pergi kepada about phone. Dalam about phone nanti ada uh, boleh tengok uh, dia punya software information software information software ni ni contoh dalam Samsung phone kalau uh, kalau telefon yang lain dia agak berbeza sikit uh, okey ada uh, dalam software information kita akan ada build number di sini dan dalam build number ni kita kena tekan ataupun klik dia ke tu, sebanyak tujuh kali uh, tapi yang ni sekarang ni dia dah uh, dah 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 activate sebagai developer option uh, developer option dah op activate. Tapi kalau belum activate developer option, menu dia, korang kena tekan ni tujuh kali. Ha, nanti kau akan nampak, ok, tiga, dua, satu. Ok, lepas tujuh kali tekan build number, dia akan kata developer option activated. Dan kemudiannya, uh, kita patah balik kepada uh, setting awal. Setting pun kita, uh, contohnya setting kat sini baru dia akan keluar developer option. So bukan developer developer option kadang-kadang dia dia duduk dalam security, kadang-kadang dalam uh, other setting, kita tak look pada phone lah. Okey, cari. Kalau kita dah enable uh, developer options dalam build number software phone kita, dia akan keluar di sini. Dan pastikan di sini kita kena masuk dan onkan USB debugging ah ha, ni kita kena onkan USB debugging pastikan onkan USB debugging lepas tu kalau katakan dia tak detect juga cabut telefon uh, dan uh, dan plug in balik kita punya USB cable ah ha, yang ni Kau kena cabut masuk balik dan pastikan USB cable ni cocok dalam phone dan the other end cocok pada laptop lah jangan kau orang cucuk ini saja tapi kau laptop tak cucuk ha, problem <laughs> so pastikan dia connect connected lah melalui USB kabel dan apabila uh, telah berjaya connect dia akan uh, keluar satu pairing key dan pastikan allow pairing key tu berlaku kalau <coughs> kalau tak boleh juga kau orang uh, uh, mungkin tempat restart lah either one uh, both ataupun both Uh, laptop ataupun phone, tapi kemudian cuba balik, cuba balik kita on kan uh, ni, apa nama tadi, ADB driver ADB debug ADB debug driver yang kita download dari uh, adbdriver.com downloads so pastikan yang ini pun korang download dan aktifkan juga developer options siapa-siapa yang pakai android uh, Samsung phone, boleh download yang yang, yang yang inilah option yang ini. Okey option yang ini. Dan kalau katakan uh, lepas proses proses itu tak berjaya juga, kau orang try cabut, kau orang try restart uh, dan kau orang cucuk balik dan kemudian refresh di sini. Kalau tak jumpa juga, uh, saya tak pastilah macam mana. Uh, mungkin kau orang boleh gunakan option yang satu lagi iaitu uh, daripada Clockwork Clockwork dan kemudian kalau dapat detect, klik ok dan install. Yang penting kalau dapat detect device kita ni, klik ok dan install. Ok, klik ok dan install. Ok, so selagi dia tak berjaya connect, selagi pun kita tak berjaya connect kepada USB debugging tools, selagi tu kita tak boleh nak uh, communicate antara Android Studio uh, dengan phone kita. Jadi, selepas kita settle dia punya linkage ni antara telefon dengan uh, laptop, barulah nanti device kita akan kelihatan dalam Android Studio. Yang pastikan install juga Android Studio lah. Ha, yang tu memang obviously kita kena install Android Studio. Nanti kita akan lihat kat sini ada device kita. Haa ni. Nampak kat sini atas ni dia zoom kejap. So kalau katakan per, uh, connection antara phone dengan laptop kita tu dah berjaya, pastikan ini ada. Uh, kita akan nampak yang ini ada. Okey, ada ni senarai ada kelihatan okey, device kita dalam dalam Android Studio. Dengan itu nanti barulah kita boleh buat Okey, barulah kita buat, boleh buat apa? Barulah kita boleh play apa yang uh, dibuka dalam Android ha, ni. Kita punya projek ni. Okey, apa apa projek Ionic yang kita ada dalam Android Studio ni, dia boleh uh, emulate ataupun boleh run ha, kat sini. So, bila kita klik di sini. So, apa-apa projek Android yang dibuka, eh, Android ataupun Ionic yang dibuka dia akan boleh run dan kita lihat kat bawah ini. Okey, di sini. Atas ni. Saya zoom kejap. Eh. Pastikan ni wujud. Device kita ni wujud. Uh, satu option lagi kita boleh gunakan dia punya ni lah. Available uh, emulator. Kalau nak gunakan available emulator pun boleh juga. Cuma dia akan uh, menggunakan banyak RAM resources lah. Eh. Dan kalau kita perhatikan kat sini nanti dia ada beberapa proses yang akan running agak lama sikit okey agak lama sikit untuk install uh, dan kalau kita lihat kita punya app sudah dihantar kepada phone ah uh, okay. apps kita sudah dihantar kepada phone dan inilah macam mana uh, apps kita kelihatan dalam phone kita boleh search kita boleh search Okay, okey okay, kita boleh search dan yang lepas kita boleh insert kan ha, kita boleh insert ha, ini adalah apps kita selepas di, di di di, di, port kepada APK dan selepas kita gunakan Android Studio kita boleh push masuk ke dalam Android phone okey guys terima kasih banyak assalamualaikum selamat berjaya assalamualaikum